Hai, Assalamualaikum dan salam sejahtera. Anda bersama saya Nisa dan mari kita lihat apakah perkembangan menarik dunia teknologi dalam dan luar negara sepanjang minggu ini. Berita minggu ini dimulakan dengan pelancaran siri peranti ASUS ZenFone 3 di Malaysia dengan penawaran 5 variasi berbeza. Versi standard iaitu ZenFone 3 yang membawakan chip Snapdragon 625 telah mula dijual pada harga RM1,499. Variasi kedua iaitu ZenFone 3 Ultra dengan penawaran skrin sebesar 6.8 inci telah ditawarkan dengan harga RM2,599 untuk versi 64GB. Sebuah lagi variasi yang dilancarkan iaitu ZenFone 3 Deluxe dengan memori 6GB RAM kini boleh diperolehi bermula RM2,599 Malaysia. ASUS juga memperkenalkan ZenFone 3 Max pada harga RM799, sementara ZenFone 3 Laser yang mana boleh didapati pada harga RM999. Selain daripada telefon, pihak ASUS Malaysia turut membawakan ZenBook 3 dengan rekaan nipis seumpama MacBook pada harga RM7,999 Malaysia. Sebuah lagi peranti yang dilancarkan ialah Transformer 3 Pro yang diletakkan sebagai pesaing kepada Surface Pro 4 telah mula dijual pada harga RM6,999. Pihak Oppo pula telah melancarkan Oppo F1S iaitu telefon yang memfokuskan selfie dengan kamera 16MP pada harga RM1,199. Ia dijana dengan chip pemprosesan MediaTek 8 teras bersama memori 3GB RAM selain hadir dengan rekaan seumpama Oppo F1 Plus. Minggu ini turut memperlihatkan penemuan exploit quad router yang memberi masalah sekuriti kepada 900 juta peranti Android yang menggunakan chip Qualcomm. Kerentanan ini membolehkan ia mendapatkan akses root pada peranti sekaligus memudahkan data peribadi pengguna untuk dicuri. Walau bagaimanapun, lebih 90% peranti Android terlindung daripada kerentanan quad router ini dan pengguna dinasihatkan untuk tidak memasang aplikasi APK secara manual. Pada minggu ini juga, Facebook telah dituduh sebagai anti pengguna kerana tidak membenarkan penghalang iklan untuk berfungsi pada laman jaringan sosial tersebut. Perkara ini walau bagaimanapun telah berjaya dipintas oleh pemalam AdBlock Plus yang mana kini masih mampu menghalang sejumlah iklan di Facebook. Di Malaysia, pihak Kabinet telah meluluskan rancangan untuk membenarkan Uber dan Grab beroperasi secara sah. Perkara ini dicapai selepas kajian yang dilakukan oleh SPAD mendapati sekitar 80% pengguna mahukan perkhidmatan ini diwujudkan dalam meningkatkan standard perkhidmatan pengangkutan awam. Sebelum menutup tirai mingguan aman seminggu ini, bagi yang ingin mendapatkan Galaxy Note 7, pelancaran peranti ini untuk pasaran Malaysia telah ditangguhkan ke bulan September 2016 akibat kekurangan stok pada peringkat global. Sekian aku mari ringkas daripada kami di Amaz. Jangan lupa layari laman amaz.my untuk pelbagai lagi berita lanjut dan artikel menarik. Dan langgani saluran YouTube kami. Saya Nisa untuk Amaz. Yosh!